Yang ini beg yang baru tau. Lepas tu kan dia punya, dia tebal. Tebal sangat dia punya material. Yang ini free gift kalau siapa yang beli satu set. Cantik kan? Dia ada kat sini. Zip dia, zip. Dia ada ni. Yang ni macam beg ni kan dia tebal tau. Dia tebal sangat. Tengok ketebalan dia. Nak beli, nak buat hantaran anak kahwin. Boleh. Cantik kan? Ada satu color saja ya. Ya, satu color saja. Kenapa? Korang yang belum buka kan? Ah, betul. Buka saja. Di Jakarta ada tak? Di Jakarta insya-Allah ada. Sebab kita punya produk baru akan datang. Nama dia Glow Series. Glow Series. So, siapa yang beli complete full set Glow Series akan dapat bag ni. Bag ni kita buat pun mahal ya. Sebab dia tebal. Dia tebal tau. Sangat tebal ni. Yang ini saya beli daripada kedai Mas Payang ni. So, dia satu set dengan ni. Dia matching. Yang ini baru punya tau. Yang ini baru punya. Tengok. Saya suka pakai simple-simple. Saya tak suka pakai... Saya tak suka pakai tebal-tebal. Bila pakai tebal-tebal, dia... Tak sesuai dengan saya. Saya suka pakai... saya suka pakai macam kecil, comel. Ha. Yang ini sebenarnya adalah... Ini adalah gold. Gold, okay? Gold. So dia matching lah dengan ni. Yang ni diamond, dia matching. Tapi sebenarnya yang ni gold. Yang ni kat kedai Emas Payang juga. Sarah nampak tak matching kan? Ha, Sarah suka. Kalau Sarah suka pakai comel-comel macam ni. Sarah tak suka pakai macam like bok macam tu. Bok Sarah tak suka. Sarah rasa macam tak sesuai untuk Sarah lah. Kalau gelang ni harga dia dalam $5,000 katnya. Yang ni dekat kedai Emas Payang, Wangsa Maju ni, kedai Emas Payang. Tapi sebenarnya boleh je buka rumah diorang, ada rumah purple. Buka dekat rumah purple diorang. Lepas tu sebenarnya korang boleh order tau, boleh order online tak silap. Siapa beli kan? Yang ni kedai Emas Payang, beli kat kedai Emas Payang lah. Ni. Okey korang. Sekarang kita dah buka pre-order ya, tapi kita buka dulu, kita buka 500 helai dulu yang ini. Yang ini kita buka untuk 500 orang sahaja. Siapa yang ni? Sekejap eh. Yang ni 500 helai saja. Jadi kalau siapa yang nak dah boleh order. Tapi tak ada beg kuning. Yang ini tak ada beg kuning. Yang ni. Tudung material satin. Walaupun dia tudung material dia satin tapi dia tak pekak. Okay. Tapi dia tak pekak. Dan dia ada ni. Akak boleh send ke Indonesia ke? Boleh. Yang ni ada laser cut. Okay, ada laser cut. Tapi dia kena pre-order dulu tau. Yang ini, alhamdulillah, yang ni memang satin matte. Ini satin matte. Senang nak gosok. Lepas tu, apa lagi? Tak pekak, wangi. Senang nak bentuk. Yang ni satin. For the first time kita buat. For the first time. Yang ni nama dia Sarah Series. For the first time kita buat satin matte. Lepas tu color bold. Ha, inilah color saya. Kalau tidak kan tudung arashi kan macam ni. Tudung arashi kan bunga-bunga. Kan. Lepas tu color pastel. Tebal tak kain? Tidak. So ini adalah arashi. Tapi ini adalah Sarah Series. Sarah punya design. Sarah pun, Sarah yang nak ada banyak color. Ada banyak color. Kejap saya tunjuk. Tengok, ini dia punya ni. Okay. Ini dia punya ni. Ha. Nampak ni? Dan colour dia bold dan dia satin matte. Plain dah tak ada ke Sarah? Plain ada.
Tapi tiga colour saja. Tiga colour sahaja. Ini tudung baru. Ini barulah tudung Puji Zahra. Kalau tidak, yang ni abstract dan ini abstract. Dia bukannya apa? Dia bukannya bunga-bunga. Saya dah tak nak bunga-bunga lagi dah. Saya nak abstract pula. Warna hitam, warna hitam tak ada. Dia ada colour. Yang ni kita buka 500 helai. Colour ini sahaja, satu design ini sahaja. Jangan salah tunjuk. Dan ini, dan ini dia bukan hanya buat sebagai tudung, tapi kalau nak buat apa, nak buat scarf, orang yang tak pakai tudung boleh lilit scarf kan. Dia boleh lilit dekat sini kalau orang yang tak pakai tudung. Sekejap eh, Sarah buka jap. Masya tengah busy kat atas eh. Mana ambil mama tadi? Jadi betul kipas. Haa, dia cari beri kipas. Haa, faham. Kak Nasha? Sekejap je, 2 minit je. Najwa? Sebab aku tak nanti buat kipas. Yang tu, dripping eh? Haa, dripping. Dripping. Okey, ini adalah tudung dia. Tengok, bila pakai tudung ni kan terus nampak lain eh muka akak eh. Naik. Terus nampak muka akak naik kan? Naik seri. Ha, naik seri dia. Siapa muka dia yang tak ada seri, muka kusam tu bila pakai tudung ni, terus naik seri. Yo. Tapi sekarang ni kita buka 500 helai dulu tau. 500 helai je? Bukan, sebenarnya dia ada 2,000 pieces. Tapi sebab kita buat 500 helai dulu untuk batch inilah pertama. Untuk minta tolong kejap je. Untuk buat kipas. Untuk batch pertama kita buat 500 helai. Lepas lepas tu baru kita tambah lagi. Harga dia, harga dia kejap ya. Gitu buat kipas je. Ni tudung kipas tau. Oh, haro. Sekejap ya, director dah nak habis dah ni. Tunggu. Okey tak ni? Mana? Ya, ya, ya. Okay, pink. Kalau kita buat ni, okey tak? Ini. Apa tu? Untuk harga pengenalan. Harga atas. Kalau yang ini kita jual RM89 tau. Betul. Okey. Kalau tidak ke ni? Itu saya rasa yang ni, yang ini harga asal. Yes. Mana kau pin? Kejap eh. Tasha tengah nak menstylekan. Tasha nak menstylekan. Ya, sebab dia tebal kan. Bisa boleh tak? Tak, ada dua ni je tau. Bukan, dia punya pin ni yang apa? Pin dia kecil. Kejap eh, baru nak discuss harga. Yang ini nama dia Sarah Series. Sebab tu dia special. Sebab tu dia special. Yeah. Kejap eh, nanti kita bagi harga. Sekejap. Kita pun tengah tunggu harga daripada Big Boss. Okay. Just tapi. Alright. Tada. Ha, terus saya nampak macam. Terus saya nampak Vogue macam tu tau. Ha. Ha? Ha? Senang dibentuk. Tadi letak kat kepala. Terus dah terletak. Dia memang fresh from oven. Harga pun tak ada lagi. Yes, ada lambang Arashi. Betul. Tak apa, kita tunggu sekejap harga dulu. Kita tunggu harga sekejap. Nanti baru kita bagi harga eh. Korang tengok dulu tudung dia. Tapi colour dia memang naik. Colour dia memang naik sangat. Belakang dia, ha, tengok.
saya bos, tapi saya bos kat Malaysia. Ada bos atas lagi daripada saya. Yang plain tu tak ada ke? Saya sempat beli selai saja. Ada. Kejap saya masukkan. Bawal plain Arashi. Ha. Dah masukkan. Tengok ni belakang dia. Cantik kan belakang dia? Yang ini bidang 50. Bidang 50. Orang kulit gelap tak tenggelam ke Sarah pakai tu? Tak, tak tenggelam. Yang ini material satin. Ini baru first pattern kita. Ah, lepas kita dah habis jual ni, kita masuk pattern pula. Kita masuk pattern lain pula. Abang. Abang tak nak sleep ke? Tadi kan abang sleepy. Nanti Sarah sharekan tutorial dia. Ah, tutorial ni, okey, cara pakai ni tutup aurat, tutup bahagian depan. Lepas tu dia macam kipas. Senang saja. Dia tarik, dia lipat. Ha, macam tu. Kita tak letak beg kuning lagi sebab kita pun tak tahu nak letak harga berapa lagi sekejap. Okey. Okey, cukup pasal tudung. Korang tengok dulu, korang screenshot dulu sebab nanti bila kita buka pre-order, masa tu korang dah boleh order kat situ. Bila pakai tak rasa pekat nak balik? Boleh. Uh-huh. Bila pakai rasa pekat tak? Tak ada rasa pekat. Buka lampu kat dalam tu. Ha. Tu semua kat atas tu. Semua tu. Cekul. Okey korang, sekarang ni yang Sarah pinkan, yang Sarah pinkan dekat beg nombor 2, kita sekarang ni tengah ada combo sale ya. Combo sale. Kita ada cleansing balm, lepas tu kita ada 3 serum. Okey, kita ada 3 serum. Harga dia kita bagi 15%. Kalau harga sebenar RM300. Kalau harga sebenar RM300 dekat beg nombor 2 tu, tapi dia complete set, kita bagi 15%. Harga dia RM263. Dalam bekas saja pun boleh. Dia tak cakap Melayu, dia cakap English. Tiga-tiga itu apa? Ayam. Ah, buka dua bekas dulu. Buka dua bekas dulu. Okey, kita dah dapat harga dia. Ah, nak bagi tahu kat korang, okey? Ha. Syaiko pelan sikit, Syaiko please. Sarah ada kipas dekat depan ni, Sarah ada kipas dekat depan muka Sarah ada aircon, dekat belakang Sarah ada aircon juga. Jadi Sarah ada aircon ada kipas. Aha. Okey, dah dapat dah harga dia. Harga dia adalah harga jual kita RM129. Tetapi untuk harga pengenalan, siapa cepat dia dapat jadi RM109. Dia setting kenapa, Sumaya? Tadi dah pergi playground kan? Nak susu. Nak susu? Adik nak susu? Ini panas sayang. Panas. Panas ke? Okay. Kenapa ni kosong? Sebab dia punya produk dekat atas. Ni dekat atas. Kejap eh. Ni tak kosong. Ni kosong. Jangan buat macam tu. Dudak. Ada COD ke? Ada. Kosong. Okay. Ni buka. Tak nak lah. Awak dah mandi pula? Awak dah shower belum balik dari school? Awak dah shower belum? Nak susu? Okay, Ras, can you make susu for Sumaya please? You go susu.
Then you go shower, okay? Boleh? Nak acu Ina. Okay, you cucu first, okay? Nak acu Ina. Acu, acu kat atas. You nak susu dengan acu ke? Nak tu. Dengan Uncle Yat. Uncle Yat. Rasa ngecik, kan? Uh-uh. Boleh tak? Boleh. Okay. Come. Nak. Baby, you susu then you shower, okay? Promise. You don't shower yet. Ha, balik sekolah tak shower lagi. Yang ni dekat rumah. Hari ni kita orang seharian shooting content. Shooting content, shooting tutorial video, shooting macam-macam lah. So, sudah ni kita kerja work from home je. Ada nak susu kat atas? You nak susu kat atas tak, sayang? Adik? Okay. So bila dekat rumah ada anak-anak Sarah lah, bisinglah sikit. Sarah tak nak buat beg kuning lagi sebab tudung akan sampai pada 10 Jun insya-Allah. Okey, untuk 500 helai terawal dulu. 10 Jun baru sampai tudung ni. Jadi kalau nak COD pun boleh. Simpan duit dulu, bagi korang kumpul duit dulu. Kumpul duit dulu untuk 500 orang. 10 Jun Sarah buka beg kuning, okey? Tapi Sarah kena bahagi dua. Sarah kena bahagi dua untuk korang, warga TikTok dan juga warga rumah purple. Time tu dah gaji. Jadi Sarah bagi korang masa untuk kumpul duit. Dia sejenis material satin yang premium. Dia jenis material satin yang tak pekak. Dan dia material satin yang ada laser cut ni. Tak semua satin ada laser cut. Laser cut dia cuma ada dekat sana sahaja. Yang ini kita buka. Andin, Aunty nak COD boleh. Yang ini kita buka satu design satu colour. Satu design satu colour. Lepas habis ni kita masuk lagi satu design. Okay, nak bagi korang teaser sikit ni. Tengok lagi satu design. Bagi korang jealous. Lagi satu design begini. Okay. Yang ini first design. Yang ni bawal. Second design. Cantik tak? Color bold juga. Sarah buat tudung semua color bold. Sebab Sarah suka color bold. Sarah dah... Sebelum-sebelum ni kan colour semua pastel. So kita buat colour bold pula. Cantik tau. Kejap saya tunjuk lagi. Saya tak design, saya bagi tahu je apa yang saya nak. Yang ni yang nombor dua. Cantik kan? Satin eh, material satin. Jadi dia nampak apa orang kata, dia nampak mahal tau, dia nampak eksklusif. Yang ini Sarah series ni dia tudung eksklusif. Dia satin and color dia color eksklusif, color bold. Ha. Ya, lepas tu dia bukan sekadar hanya boleh buat tudung, dia boleh buat tudung, lepas tu dia boleh buat twilly. Okey, dia boleh buat twilly, dia ikat dekat tali bag. Lepas tu dia boleh buat sebagai yang tak pakai tudung, dia ikat sebagai scarf, dia ikat sebagai scarf dekat leher. Lagi satu dia boleh buat sebagai macam apa, baju. Dia boleh macam pakai baju. Bidang 50. Sabar, kumpul duit dulu. Sarah bagi masa ya. Sarah bagi masa 2 minggu untuk kumpul duit dulu, okey. 2 minggu untuk kumpul duit dulu. Nak tengok lagi sekali? Kejap eh. Dia nampak eksklusif sangat. Kali ni Sarah memang request. Tu. Dia baru dua sebab Sarah senang nak bentuk. Sarah minta apa yang Sarah nak. Lepas tu Andy yang kena lukis, yang kena play colours apa semua kan. So Sarah minta satin. Ya, nampak mewah. Memang nampak mewah. Inilah nama dia Sarah series. Yang inilah puji Sarah. Tengok, cantik kan? Okay, tengok eh. Kasih korang. Okay, Sarah tunjuk. Kalau Sarah lah kan? Okay. Mewah tak?
Mewah kan? Ha. Nampak mewah kan? Setting. Ha. Ha. Nampak mewah kan? Ha. Inilah baru Puji Zara. Jadi Sarah nak sharekan kecantikan tu. Sarah nak sharekan kecantikan dengan korang semua. Hai sayang. Harga dia, harga jual RM129 tapi harga pengenalan RM109. Okey, belakang dia macam ni. Ni belakang dia. Ni logo dia. Ni belakang dia. Cantik kan? Customer Singapore boleh order. Sarah memang 2,000 pieces. Okay. 2,000 pieces. So, Sarah akan bahagikan untuk TikTok. Untuk warga rumah purple. Untuk Singapore. Untuk Brunei. Memang korang nampak mahal sangat bila korang pakai ni. InsyaAllah 10 Jun sampai 10 Jun. Jadi cepat-cepat dapatkan. Rumah purple, orang yang tak ada titi dapat beli. Betul, Sarah akan simpan untuk rumah purple. Sarah akan simpan untuk TikTok. Sarah akan simpan untuk orang Brunei dan juga orang Singapura. Kita riliskan first design dulu yang ini. Okay, kita riliskan first design dulu. Lepas tu dah habis, kita masuk second design pula. Tapi kalau ada demand, kita akan produce lagi. Cara pakai Yuja dan retinol. Jadi Sarah bagi korang masa untuk save duit ya. Apa dia sayang? Tadi subuh. Adik 8 years old. Adik 8 years old lah. Abang lawan 8 years old lah. Okay. Jadi 2 goal. 2 goal. 2 goal. Huh? Two goals? Very good. Abang lawan 8 years old. Ya, yeah. Sayang mama dulu. Sayang dia. Okay. Bisa buat cuti kan? Okay. 10 Jun, bagus Sarah. Gaji akak 7 hari bulan. Ya, yeah. Kumpul duit. Sekarang Sarah bagi masa untuk kumpul duit. Ada dua dia. Tak, kita akan keluarkan satu design dulu. Lepas tu kita bagi korang kumpul duit lagi. Ah, lepas tu boleh masuk second design pula. Okay. Tadi kita orang ada shoot content. Hari ni seharian kita orang shoot untuk apa dia sayang? Mama tak tahu bola awak kat mana. Hari ni kita orang shoot content, shoot tutorial semua untuk korang, video-video untuk korang tengok. Ha, macam tu. Ah, sayang tak mama lah main bola dalam rumah. Okey, korang nak bagi tahu dekat korang sekarang ni siapa yang nak tambah dia orang punya stok. Okey, boleh tekan bag nombor 2 yang Sarah pinkan tu. Ada cleansing balm dengan 3 serum. 3 serum tu, okey. Retinol, Yuja dan juga DNA Sandman. Cara pakai Yuja adalah pada waktu pagi, picit, lepas tu sapu. Lepas tu malam pula pakai retinol, malam saja, lepas tu sapu satu muka. Sekejap lagi Sarah akan cuci muka. Muka Sarah full makeup. Sarah akan cuci muka dan tunjuk kepada korang. Untuk jeragat boleh ambil bag nombor 2. Harga sebenar RM309. Yat, dia ikut Yat semuanya. Untuk bag nombor 2 tu, okay, kalau tidak satu full set tu harga dia RM309. Tapi pada malam ini kita bagi 15% untuk korang. So harga dia RM263. Lagi jimat kalau korang order yang satu set. Kalau korang nak tahu mak mertua Sarah dia pakai apa, Sarah bagi kat dia sebab dia ada jeragat tau. Dia ada jeragat yang tebal kat bahagian pipi dia. Okay. Dia ada jeragat tebal kat pipi dia macam acu. Tebal sangat, hitam kat sini. So Sarah bagi dia pakai pagi Yuja.
malam retinol. Sekarang muka dia dah flawless, jeragat dia hilang. Yang pigmentation tu hilang. Jadi siapa yang nak hilangkan pigmentation memang kena ambil bag nombor 2 yang Sarah pinkan tu. Dan kulit dia tegang sebab dia pakai DNA Salmon. So dia pakai DNA Salmon campur dengan Yuja. Sama macam Mak Sarah juga. Selalu kalau orang tua, dia akan banyak jeragat dekat pipi dia. Dia akan ada apa? Dia akan ada pigmentation. Pergilah naik atas. Ayah. Pergi naik atas ya. Pergi naik atas, ada Acu, ada Uncle Yat, ada Aunty Tasha, semua ada dekat atas ya. Nombor 2. Kalau order boleh hantar ke Singapura ke? Okey, kalau Singapura. Kalau Singapura, okey, boleh message kita. Nanti kita akan assist you. Okey, nak bagi tahu dekat korang. Okey, sekarang ni dekat bag nombor 10. Bag nombor 10 ada DNA assignment. Nak bagi tahu dekat korang, borong sekarang DNA assignment tu sebab kita dah takkan produce lagi dah. Kita akan stop produce DNA assignment kita sebab kita nak fokus ultra rich. So kalau siapa yang suka DNA assignment, siapa yang sayang DNA assignment, borong sekarang DNA assignment ya. DNA assignment sekarang ni kita ada 40 sahaja, 45 botol sahaja. DNA assignment kita ada 45 botol sahaja. Dan kita tak akan produce lagi. Bye-bye DNA Salmon. Mama nak buka ni. Mama cuba tengok dalam bag ni. Ni ada abang ni iPad. Tu ni. Ni ambil. Naya ada ni. Apa tu? DNA Salmon ada COD. Stiker. Ada COD. Stiker. Okay. Kan Mama ikat nampak awak. Ni, Ras, can you take Sumaya upstairs and shower please? And shampoo her hair. Go sayang. Continuation untuk lubang-lubang, ada produk baru ke? Ada. Kita memang ada produk baru sekarang ni. Kita memang fokus produk baru kita, insyaAllah. Dan siapa yang beli kita punya produk baru, satu set akan dapat free bag ni. Free gift bag ni. Bag ni sangat tebal ya. Okey, untuk lubang-lubang boleh pakai bag nombor 2. Cara pakai bag nombor 2, first kita cuci muka kita menggunakan cleansing balm. Okey, kita cuci muka kita menggunakan cleansing balm. Lepas tu pada waktu pagi, okey, pakai Yuja campur dengan DNA Salmon. Sumaya, go shower now. Nak mama. Can you please go shower now? Mama nak live. Nak. Bawa dia shower Sipah. Pergi mandi bathtub. Go mandi bathtub. Kan ada sabun yang bath bomb tu. Pakai bath bomb tu. Sipah, kan saya ada beli bath bomb tu kan. Masukkan bath bomb tu. Ya. Tapi satu saja tau. Jangan masuk banyak-banyak. Satu sahaja. Shampoo sikit kepala busuk dia tu. Bik. Saya tak boleh bergaduh dengan Sumaya. Sebab saya bergaduh dengan Sumaya, perangai dia macam Sarah juga tau. Perangai dia sebiji macam Sarah. So Sarah tak boleh gaduh dengan dia. Geram aku. Akak beli cleansing balm and Yuja serum. Tapi tak tahu nak pakai macam mana. Okay, cleansing balm. Cleansing balm. Cuci muka, calik. Cleansing balm tu pakai, cuci muka sampai macam makeup Sarah pakai ni kan. Dia cepat terangkat tau. Dalam masa 30 second pakai cleansing balm ni, angkat semua. Licin terus muka. Lepas tu cuci dengan air. Lepas cuci dengan air, malam Sarah akan pakai retinol. Sebab Sarah ada open pores, so Sarah akan pakai retinol. Tapi pada waktu pagi, you pakai Yuja campur dengan DNA Salmon. So you combine. Okay. So siapa yang nak try, boleh pakai bag nombor 2 yang Sarah pinkan ni sekarang ni. Okay.
Boleh yang Sarah pinkkan ni, ini adalah satu set. Dan satu set ni combo dia 15% ya. Combo dia 15%. Kalau harga sebenar RM309. Body oil kita okey, yang okey untuk combo kita ada COD tau. Yuja DNA Salmon sunblock pagi, betul. Boleh beritahu sekali lagi harga tudung siri Sarah? Okey, tudung ni berharga, harga pengenalan Sarah bagi harga RM109. Kalau harga sebenar 100, kalau tidak Big Boss nak jual RM129, tapi Sarah bagi dekat orang Malaysia RM109. Yuja serum dengan DNA Salmon dia pakai pada waktu pagi, betul. Dua ni dia pakai pada waktu pagi, okey? Dua ni pakai pada waktu pagi, malam kita pakai ini. Ini pagi, ini malam. Ini campur. Pakai Yuja dulu, lepas tu pakai DNA Salmon, okey? Ini pagi, ini malam. Ini pagi, ini malam. Jangan lupa cuci muka pakai ni, eh? Jangan lupa cuci muka pakai ni. Okey korang, sekarang ni body oil pun boleh COD. Sebab tu mama kata jangan main bola dalam rumah. Tapi dekat luar tak boleh buat macam ni. Sebab tu lah pergi garden. Kenapa tak nak pergi garden? Kenapa tak nak pergi playground? Tadi adik baru je turun pergi playground. Take your key. Abang cakap apa? Take your key tu apa? Take your key tu apa? Macam mana open the door kalau tak ada key? Why you want to open the door? Abang cakap dah pergi. Okay, tak payah key. Just go downstairs. Ah, aku cuba nak jadi mak yang lembut. Tapi dengan anak-anak ni, dengan anak-anak Sarah ni tak boleh jadi mak yang lembut. Dia kena jadi mak yang garang, tahu. Dia kalau garang, dia kalau lemah lembut, dia cakap, dia tak dorang tak dengar. Dia kena cakap garang-garang. Boleh ke pakai sunscreen brand lain? Boleh. Dan order nombor 2, thank you so much. Bila pakai Yuja Brightening? Saya dah hantar message, can please accept so you can buy, guide me to order and deliver to Singapore. Boleh? Sekejap ya. And Marisa, you nak order satu je ke cleansing balm? Sebab apa nama dia? You duduk Singapore, so rugi tak kalau you nak order saja. Satu saja cleansing balm. Cleanser kita tak ada. Kalau you ambil bag nombor, you tak nak ke ambil bag nombor 2, satu set, satu set. Sarah, buat hilangkan plek hitam di wajah pakai yang mana? Itu bag nombor 2. Retinol. Dia tengok kepada... I dah accept dah your message. Okay, it's a red. Wow, very good. It's a red, can we eat? Can. Please eat. Okay. Dah settle. Yang sekarang ni, body oil, set semua yang ni, boleh COD kan? Buka COD kan? Okey, semua ada COD kalau nak boleh order. Kena apa ke yang soba tu? Nantilah kejap korang makanlah dulu. Makan dulu. Tasha, akan nak bagi dekat Tasha tu satu beg kuih raya tu. Ataupun kalau Amir nak ke? Amir. Tu satu beg ambil tu. Dalam kita mes siapa punya baju sekolah? Baju budak. Wah? Itu nak bagi dekat Tasha. Dengan ada kasut dekat luar. Ada kasut dekat luar tu, ada 3 pasang cantik-cantik lagi akak beli. Tapi diorang tak nak pakai. Lepas tu dah jadi kecil tak muat. Ambil lah. Ada COD dekat Sabah, Sarawak tak? COD dekat Sabah, Sarawak. Tengok tempat. Nombor 3 tak ada offer. Kalau nak offer, combo sis, combo. Sorry.
Kalau sis nak harga offer 15% beli beg nombor 2. Yang itu combo. Yang tu ada offer. 15% kita bagi. Boleh ambil pinggan sendiri dekat situ. Buat macam rumah sendiri. Ha? Ni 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 sini. Tu tu tu. Tolong ambil pinggan untuk semua orang. Bukan kasut jadi kecil. Bila diorang dah tak muat lah nak pakai. So kita sedekah lah. Sedekah dekat anak-anak Tasha. Tapi cantik lagi pun sebenarnya. Ada yang ada price tag pun. Cekus semayah ni mengadu-ngadu. Yat, tolong ambilkan sudu, Yat. 1, 2, 3. Ni ada dekat Singapore. Ada dekat Singapore yang nak beli. Satu set. Satu set. Lepas tu tambah dengan lagi 2 Yuja dengan 1 DNA assignment. Ambil 4. Oh, 4 kamu cakap. Aku cakap 1, 2, 3, 4. Tolong reply je awak sambil awak makan. Boleh? Awak bagi nombor telefon awak. Thank you. Baik. Abang tadi main bola dalam ni, gedegung gedegang semua dia langgar. Ha, aku ni angin lah. Aku pergi playground. Okay, turun tu? Ya. Yeah. Turun siapa? Turun dengan Ras. Retinol 3 kali seminggu boleh pakai. Kita orang baru je habis shoot ni. Ha, seharian. Konon-konon mula-mula 3 jam katanya kan. Ya, 3 jam. Tapi sebenarnya shoot content pagi sampai ke malam. Kau rasa? Korang boleh tengok. Kita baru nak makan dinner. Baru nak makan je. So kita ada kita punya fotografer, Ko Imran. Hai, assalamualaikum. Hai, kontrak, kau mati. Ayuh. Hai, assalamualaikum semua. Okay, siapa yang tak kenal Ko Imran? Eh, saya bukan fotografer famous pun. Eh, famous lah. Okay. Siti Nurhaliza pun panggil awak. Siti Nurhaliza kan kan suka panggil awak. Siti Nurhaliza je. Siti Nurhaliza je? Siti Nurhaliza je? Je. Dia nak pergi Sarah eh? Kalau pergi Sarah lain lah macam. Si Carul. So kita orang sekarang kita orang kita orang baru nak makan malam. Eh, mana phone purple saya ya? Ni. Oh, tengah reply. Sorry. Reply. Kita orang baru nak dinner. Baru nak lunch. Retinol, okay, dia bergantung kepada you punya skin. Dia bergantung kepada you punya skin. Macam Sarah, Sarah pakai tiap-tiap malam. Tapi jangan risau, jangan risau sebab kita punya retinol ada squalene. So retinol kita, squalene tu dia ada moisturizer. So dia tak bagi kulit kita kering, dia tak purging. So korang, siapa yang nak beli DNA Salmon sekarang ni, tekan beg kuning sebab DNA Salmon kita ada less. Dan juga kita tak produce lagi lah DNA Salmon kita, ya. Eh ni, ambil ni, telur masin yang ni, apa ni, bapak bawa daripada Makassar. Ikan masin pula. Telur masin. Ambil seorang satu telur masin tu. Daripada Makassar tu, ambil. Saya tak makan telur masin. Kau makan ke tak makan ke? Ambil juga. Janganlah pergi buka. Ya, boleh. Dia suka. Saya suka telur je. Ada COD Sabah Sarawak tak? Okay, cuba you try tekan COD. Ada ke tidak? Kalau ada, you tekan. Makan. Akak baru je makan. Tadi mak akak hantar, mak akak kirim dekat acu nasi lemak. Akak makanlah yang mak akak masak. Dah lama tak makan air tangan mak kita tau. Bestnya. Tapi ke kau nak air kaki? Sabar. Jangan air kaki, Kak. Bag nombor 5. Bag nombor 5. Yes, ada offer juga. Bag nombor 5 pun ada offer. Kalau untuk 3 serum harga dia RM230 tapi kita bagi RM200. Hello, Ching. Teng. Waktu pagi pakai serum Yuja dan DNA Salmon. Betul. Waktu pagi pakai ni ya. Waktu pagi pakai ni. Retinol boleh guna tiap malam. Boleh. Tapi seeloknya pakai 3 kali seminggu. Tapi kalau korang punya muka jeragat tebal, jerawat tebal, parut jerawat, boleh pakai setiap malam. Tapi bila dah semakin kurang jeragat dengan jerawat tu, pakailah 4 kali 3 kali. Macam tu. Kalau dah pakai
Aku ambil telur masin tu tau. Okey. Kalau dah pakai Yuja serum, boleh ke pakai skincare terus ke? Tak faham soalan you. Serum dan DNA Salmon, serum dan DNA Salmon boleh pakai sekali sehari atau dua kali? Boleh pakai dua kali pun boleh. Nak pakai pagi malam, pagi malam boleh. Okey, sekarang ni kita tengah offer satu set. Kalau harga sebenar RM300, tapi sekarang kita bagi 15%. 15% ya. Alamak, mana tadi kran simbam eh? Kata kat bilik awak. Oh, saya nak buat cuci muka, tak apa. Dan kita boleh COD. Combo Ultra Rich dengan DNA Salmon. Okay, Ultra Rich, dia tak perlu pakai dengan DNA Salmon sebab dia punya function tu sama. Tapi Ultra Rich tu dia pakai dengan Yuja. Dia pakai dengan Yuja. Bibi, makan dulu Bibi. Ya, korang kena beli. Yang ini pakai waktu pagi ya. Yang ini pakai pada waktu malam. Malam. Okey, ni malam, ni pagi. Ni malam, ni pagi. Korang borong saja DNA Salmon tu. Sebab DNA Salmon kita dah takkan lagi ada lagi dah. Kita tak produce lagi dah. Cara pakai toner. Pakai toner pada waktu malam saja. Toner kita ada lagi ke? Habis. Takut pula. Dah kosongkan ke belum kat PSL ni? Dah tak ada dah. Cara pakai toner, dia pakai cotton pad. Kita dab kat muka kita. Dan dia pakai pada waktu malam sahaja. Dan sekali seminggu sahaja. Jangan pakai banyak-banyak. Sebab toner tu. Muka Amir dah bersih sikit eh. Abang, dah kata belakang abang. Pakai toner. Thank you. Laju abang dari belakang. Ultra Rich boleh pakai dengan DNA Salmon ke? Ultra Rich tak payah pakai dengan DNA Salmon. Sebab function dia sama. Ultra Rich pakai dengan Yuja. Pakai dengan Yuja baru cantik skin you. Combo Yuja dengan Ultra Rich. Kejap. Ada ke combo Yuja dengan Ultra Rich kat sini? Ada. Kat sini? Ada. By PSL. Ha? Yang set tu kita buat. Mana kita eh? Kita. Ultra Rich. Tak, ada yang kita buat apa variant 3 tu Yuja dengan Ultra Rich. Tak ada pun dekat By PSL? PSL tak ada. Dekat Lumia kan? Tadi tu dekat mana yang Lumia? Sarah, send nombor ejen Lumia in Brunei. Kita tak ada in Brunei. Tak ada. Tapi kalau siapa nak, boleh jadi. Toner tu tak boleh area mata. Yang boleh area mata, Yuja, Ultra Rich dengan DNA Salmon. Sebab DNA Salmon tu kalau kita pakai area mata, dia akan tegangkan bahagian mata kita. Ultra Rich boleh pakai 3 kali sehari pun boleh. 3 kali sehari pun boleh Ultra Rich. Okey korang, untuk yang combo yang Sarah pinkan tu, tinggal 14 combo sahaja ya. 14 combo sahaja, 15%. 14 combo sahaja, tinggal 14 combo dapat 15%. Cause I bought Lumiere masa expo. Oh, okey. You boleh message us, please. Message us. Ultra Rich tu ada Yuja and DNA Salmon and ada Snail. Okay korang, combo nombor 2 tinggal 14 sahaja lagi korang. Tekan beg kuning sekarang, 15%. Postage ke Sabah berapa? 15. Postage ke Sabah RM15. Okay korang, borong sekarang DNA Salmon kita. DNA Salmon kita ini je, last. Nak combo Yuja dengan Ultra Rich. Kita tak ada combo Yuja dengan Ultra Rich lah kat sini. You boleh tak tekan beg kuning Yuja, lepas tu you tekan beg kuning Ultra Rich. Tapi kalau combo 3 serum ataupun combo 3 BFF kita ada. Makan habiskan eh. Jemput makan. Habiskan tau. Sebab kalau korang ada tom yam lah. Ada tom yam. Sebab kalau korang tak habiskan, tak ada siapa nak habiskan. Lepas pakai DNA Salmon, boleh pakai Yuja terus. Ya, betul. Ni. Sekejap ya, kita. Okay.
I confirm. Okay, dah reply dah. Dah reply. Tolong bagi nombor you ya. Nanti Tasha wasabi you. Tiga serum tu dapat ini. Ni BFF tiga serum yang korang kena pakai. Nok combo Yuja Otralis DNA Salmon. Saya pregnant, tak boleh pakai retinol. Okay, kalau macam tu, kalau macam tu sis, you tekan je beg kuning. You tekan je beg kuning combo 3 BFF tu. Tapi you message kita, you cakap retinol tukar dengan ultra rich. Tepat buat note dekat situ. Note dekat situ, retinol tukar dengan ultra rich. You tekan saja beg kuning. Ambil yang 3 BFF tu. Tak gelap ke? Baik. Cantik lah skin you. Cantik skin you tau. Mesti pakai Pinzin Balm. Mesti pakai produk Lumiere tadi. Pakai retinol kan? Dah tahu dah. Tak ada tu kan? Sarah. Dah beli DNA Salmon untuk restock. Takut nanti habis. Thank you so much. Alamak dia pula ni. Kenapa? Kenapa awak masuk kita punya? Kenapa awak masuk kita punya live? Tak ada siapa jemput awak. Keluar. Sarah Dan, thank you so much. Okay korang tekan beg kuning sekarang untuk combo kita ya. Combo kita Hydra Bright Cleansing Balm dengan 3 serum. Tasha dah macam apa dah. Tak apa Tasha, hari ni Tasha apa direct kita dengan bagus Tasha untuk kita punya konten. Tak sangka Tasha ada bakat. Tepuk tangan kat Tasha. Tasha ada bakat. Baik Tasha. Boleh jadi. Salam Sarah, nak tanya yang hari Jumaat dah post belum ya? Kita dah post semua kan? Kita tak ada tertinggal kan? Dah post. Ada tertinggal ke? Tak ada. Kita tak ada tertinggal. Sarah, saya risau kalau DNA tak boleh restock macam mana? Boleh pakai Ultra Rich. Boleh pakai Ultra Rich. Ya, saya dah pindah office. Tapi hari ni saya dekat rumah saya. Hari ni kita orang work from home. Mana Tom Yum? Okay. Habiskan makan ya. Ya. Untuk... Akak dah makan tadi. Tapi akak makan makanan yang mak akak bagi. Akak makan. Mak akak masak nasi lemak. Akak makan nasi lemak. Ya, letak dia nasi tu. Tu. Untuk lubang-lubang macam mana later? Ada. Kita ada Ultra Rich. Kita ada Retinol. DNA Salmon tu dia untuk menegangkan kulit. So Ultra Rich tu, dalam Ultra Rich tu dia advance tau. Dalam Ultra Rich dia ada DNA Salmon, dia ada Yuja dan dia ada Snail. Okay korang tekan beg kuning sekarang. Kita ada combo 3 serum dan kita ada combo serum dengan cleansing balm tengah discount. Kalau retinol tu dia guna pada waktu malam, dia sapu macam serum. Okay, kalau you beli 3 BFF tu, yang ini pada waktu pagi, yang ini pada waktu malam. Ibu pregnant boleh pakai Ultra Rich. Ibu pregnant tak boleh pakai retinol dan tak boleh pakai tonic. Tadi buat tak yang pregnant tu? Dah. Tadi buat tak yang pregnant tu? Ha? Tak apa lah. Sambung balik. Ha? Boleh? Okay, thank you so much korang. Maknanya macam buat pregnant. Lepas tu toner retinol mana mana kena isi. Kena isi betul. Ya, sakit. Tapi tak sure. Tak isi makan. Nak ambil nak. Okay, okay. Boleh ke? Boleh. Okay. Bye. Satu combo boleh tahan dalam 2 bulan boleh? Bye. Dalam 2 bulan boleh. Bye Tasha. Bye. Thank you so much Tasha. Thank you tau. Sorry lah, selamat bercuti besok. I have messages at Wasabi number to confirm my order. Just reply how to make payment. Okay, nanti check message tu sebab ada orang order dekat sana. Orang Singapore semua. Bye Tasha. Bye, thank you Kak. Selamat bercuti besok. Jumpa Khamis. Bye, jumpa Khamis. Cuti tu tidur, bukan jalan. Bapak, cuti lagi tu. Cuti tu tidur.
Apa dia acu apa? Masa cuti lah. Dah semua nak cuti. Tapi hari Khamis, tunggulah korang. Hari Khamis, tunggulah korang. Hari Khamis tak time tak? Tak. Yang ini lah, sikit tanya pasal part time je. Acu ada kat sebelah tengah makan. Hah? Ye, Big Boss datang. Mana ada Big Boss datang? Tak ada. Dia kat Korea lah. Kenapa tak ada beg kuning for Singapore orders? Saya pun tak tahu kenapa. Singapore tak ada beg kuning. Singapore dengan Brunei tak ada beg kuning. Jadi korang ada, korang boleh message kita, kita akan assist. Message kita je, kita akan assist. Sama macam dekat rumah Purple. Okey korang, tekan beg kuning sekarang. DNA Salmon tinggal lagi 40 ya. DNA Salmon tinggal lagi 40 botol sahaja. Lepas tu kita dah tak restock. Jadi siapa peminat DNA Salmon boleh tekan beg kuning sekarang. Tudung plain warna lain ada tak akan datang? Yes, insyaAllah akan ada. Sarah masih jual berry food and katox? Ada. Ada, ada, ada. DNA Salmon tak ada risau. Nanti ganti dengan Ultra Rich. Dengan Ultra Rich. Seharian kita shoot hari ni. Sorry tau korang. Tadi Tasha terlupa satu konten. Bukanlah best or babe ni. Untuk retinol dengan toner pada waktu kalau untuk pregnant tak boleh. Dengan untuk menyusu tak boleh. So kita nak buat macam mana? Nak bagi tahu. Nak bagi tahu yang untuk pregnant tak boleh. Buatlah buat pregnant. Ha. No. Ha kan? No. Ha, itu je, itu je last. Material yang tudung Sarah pakai ni, Sarah pakai satin. Okay, korang dah boleh start. Korang dah boleh start untuk kumpul duit sekarang. Okay, korang dah boleh start kumpul duit sekarang untuk beli tudung ni. Harga sebenar RM129, tapi harga pengenalan RM109. RM109. Jadi boleh start kumpul duit 10 Jun eh. 10 Jun sampai 500 helai dulu sampai. Jadi yang tengah menonton ni 800 orang. Jadi 500 orang je yang dapat. Simpan duit tu 500 orang ya. Sarah bagi nombor dua nombor wasabi pasal Indonesia tak ada beg kuning. Saya mau beli Lumer. Okay. Nombor order apa ya? Ada kat sini kan? Sekejap. Lumiere. Okay, Sarah komen dekat sini sekejap. Korang screenshot ya, orang Singapore dan juga orang Brunei dan juga Indonesia, screenshot sekarang nombor ini. Okay, lepas tu terus wasabi kita. Okay, wasabi ya. Screenshot dan wasabi sekarang. Okay. Sarah dah pin kan. Kenapa tak boleh pin eh? Mengada-ngada eh? Korang ni eh? Okay, tak boleh pin pula tiba-tiba. Okay, sekarang ni korang screenshot number ni ya. Screenshot number tu sekarang. Screenshot. Oh, budak bucuk tu mandi ya. Abang, cap. Hai sayang. Ah, apa dia? Best tak? Abang no. Hai, hai, pakai cawan Syaikhul Islam. Rindu betul. Lah.
Okay, korang dah screenshot dah nombor tu. Boleh wasabi kita untuk orang Singapura, untuk orang Brunei, untuk orang Indonesia. Okay korang, Sarah nak end live dah. Sebab dah tak ada orang lagi tekan beg kuning. Jadi Sarah Brunei macam mana nak beli ni? Sarah ada sedih. Nak pinkan komen ni tak boleh pula. Tak tahu kenapa tak boleh pin komen ni. Sarah ada letak nombor telefon. Dah beli Ultrarish. Yeay, boleh share cara pakai Ultrarish tu. Dia pakai pagi dan malam. Okay, dia pakai pagi dan malam. Dia pakai dia tu kita punya apa? Kita punya daily serum. Daily serum kita. Saya dah beli 3 botol body oil. Best sangat. Dah tak perlu pakai perfume dan deodorant. Ya. Yeah. Korang, body oil sekarang ni tengah ni ya. Body oil sekarang tengah harga less. Dan boleh COD. Boleh tekan beg kuning sekarang. Macam mana nak pakai Yuja DNA Element Ultra Rich? Ha, ini yang soalan-soalan yang orang selalu tanya. Yang kita kena buat tutorial tadi dah buat kan? Itulah soalan-soalan yang orang selalu tanya. Macam mana nak pakai Yuja DNA Element Ultra Rich? Tak payah pakai moisturizer dah ke? Lepas tu tak payah pakai moisturizer dah. Sebab kita punya Yuja dah ada squalene, dah ada moisturizer. So tak perlu lagi dah pakai moisturizer. Terus pakai sunscreen sahaja. Awak tak, awak dah shower kan tadi kan? Habiskan. Dah. Okey, lepas ni kita tidur eh. Belum. Dah, belum. Dah. Besok awak cuti kan? Dah buruk. Lawa tak letak saya. Okey korang, dah tak ada orang lagi yang tekan beg kuning. Siapa nak tekan beg kuning, Sarah biar saja kat sini. Korang boleh korang boleh purchase. Kita ada sekarang. Saya pakai Fasimba dan Ultralis jeragat mula kabur. Okey korang, thank you so much. Bye. Assalamualaikum. Thank you, sauce.